la mele. Rasapa? Pasta. Rasa apa gembira ke? Rasa excited ke? Takut. Seronok. Seronok? Mesti lah seronok. Nanti sekolah. Jumpa kawan-kawan balik. Semangat sikit. Namanya pagi-pagi buat apa? Tak pensin lah. Anak-anak sekolah. Kena pakai mask. Kita bagi bawa beg. Ya, salam. Minta maaf. Apa? Di dapur dulu. Ini sini dulu. Ingatkan dia kena buat sendiri. Tak ada. Kita dah siapkan dah. Standby siap-siap. Ni sayang. Ye, yeah, cikgu. Sini sini dekat mama sini. Siap ke hari ni? Hai. Tiga, empat. Tak apa, nanti lain kali pun. Nanti saya tolong tuliskan, tak apa. Salam ayah dulu. Kita pergi sayang, salam ayah. Salam ibu. Letak kasut. Ni, belajar betul-betul tau. Okay. Sini, letak kasut sini. Kakak, pusing. Sini, letak kasut sini. Letak. Oh, pandai. Okay, jom. Ke sana. Okay, bye-bye, Kak. Tak ada tangan sini. Okay, bye-bye.